Kita ke berita sukan, saingan hoki wanita Piala Tun Abdul Razak. Juara bertahan, pasukan Selangor berjaya meraih 3 mata penuh menewaskan pasukan PDRM dengan keputusan 3-0 pada aksi kumpulan Y yang berlangsung di Stadium Hoki Nasional Bukit Jalil. Penjaring terbanyak Selangor Fatin Naimah Zaki terus mengukuhkan kedudukan selaku penjaring terbanyak kejohanan apabila menyumbat 2 gol. Penjaring terbanyak Selangor Fatin Naimah Zaki berjaya menambah koleksi jaringan peribadi apabila kuisan di pukulan sudut ketiga berjaya menghasilkan gol pembukaan pada minit ke-10. Selepas itu, skuad kendalian Ikmal Abdul Jabbar semakin garang memburu lebih banyak gol. Gawang Farah Ayuni Yahya bolos sekali lagi menerusi Naimah pada minit ke-55 hasil jaringan pukulan sudut penalti ke-6. Ketika ini, Naimah kekal selaku penjaring terbanyak kejohanan dengan 8 gol bagi musim ini. Kealpaan pertahanan PDRM di saat-saat akhir perlawanan menghadiahkan gol ketiga Selangor menerusi Nur Aimi Muhammad Tajuddin. Selangor berjaya menerajui kumpulan Y dengan 3 mata dan dijadual akan bertemu Kuala Lumpur hari ini untuk perlawanan terakhir.